Woi. Assalamualaikum semua. Okey. Hari ni aku nak tunjuk benda raya jadi dekat Jalan Rawang ni. Jalan yang paling wanted sekali ni. Aku nak tahu apa hal jam ni. Ini memang rayanya. Kau tengok apa dah jadi. Air naik weh. Tengok motor rasak. Aduh. Apa nak jadilah Jalan Rawang ni. Kau tengok weh. Air naik. Kau punya. Dah nak sama parah dengan jambatan lah. Aduh, hai. Dah jadi jet ski lah. Lepas ke motor aku ni. Oi, dah lama. Aduh. Oi. Jadi jet ski weh. Jalanlah kereta ni pun. Aduh. Lepas motor. Teruk gila jalan weh. Aduh hai. Nampak ke tak tadi hujan? Macam ni tak settle lagi ke? Apalah. Kau buat jalan ke apalah, Nat? Tak boleh. Aku tak balik nak patah balik. Teruk gila weh. Rekod. Kau harap dapat putih semua tadi. Bodoh apa kereta ni? Apalah pangai. Air naik habis kereta tenggelam habis tu. Susah lah, tunggulah.
Kereta tenggelam satu kat sana. Sampai bila frosting ni? Gila kau, banjir terus. Tak ada jalan nak lalu lah. Wow, gila lah. Ni siapa dah tanggungjawab ni? Banjir terus. Super, lori-lori pun start. Tak boleh nak buat apa lah. Apa nak buat? Kereta-kereta semua stuck. Hujan kau-kaunya pasal. Kau tengok apa jadi kat jalan tu. Tak boleh nak settle lagi ke? Aduh, ay. Sampai bila nak jadi macam ni? Aku daripada sana tadi. Daripada Tanjung Karang. Aku saja patah balik ni. Sebab tadi aku tak pasang kamera. Aku pasang balik kamera ni. Korang tengok lah jalan tu apa jadi kalau hujan. Macam Lahanat jalan Rawang ni. Tak apa benda yang buat pun tak tahu bertahun-tahun. Ni hari ni nak tunjuk. Aku tak kisah lantak hujan-hujan aku pasang kamera ni. Dan aku rasa handphone aku nanti masuk air ni. Tapi tak kisahlah. Nak bagi buktinya pasal kau tengok apa jadi dengan jalan tu. Macam tu ke? Bila nak settle weh? Ni nasib baik ada jalan alternatif. Tapi kalau orang yang tak tahu lalu situ, tak faham betul lah. Dengan kon-kon berterabur bila air kan. Air ada kat situ. Kon-kon semua terapung atas jalan. Apa benda? So aku rasa sampai sini saja video untuk kali ni. Tekan button like kalau kau suka dengan video ni. Share video ni supaya orang tahu keadaan jalan kat Rawang. Komen kalau korang ada sebarang komen. Dan subscribe kepada channel aku Hanif Thought. Jangan lupa tekan button loceng untuk notification. Okay, Assalamualaikum.